Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam berita ringkas RTM. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin memasuki pejabat Perdana Menteri hari ini untuk memulakan tugas secara rasmi di bangunan Perdana Putra Putrajaya. Beliau tiba kira-kira 7.58 pagi di lobi Perdana Putra disambut Ketua Setiausaha Negara Datuk Sri Muhammad Zuki Ali. Pada sebelah petang nanti, Tan Sri Muhyiddin dijangka mengadakan pertemuan rasmi dengan Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Afendi Buang dan Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur. Sebelum itu, pada sebelah tengah hari, Tan Sri Muhyiddin akan menziarahi pusara ahli keluarganya di Muar Johor selain menunaikan solat zuhur di Surau Haji Muhammad Yassin di Muar Johor. Ketua Seri Kandi Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Datuk Seri Rina Muhammad Harun yakin pengalaman luas serta kewibawaan pemimpin Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mampu membawa semua pihak bergerak dan bersatu ke arah membina masa depan Malaysia, sambil merakamkan ucapan tahniah kepada Tan Sri Muhyiddin atas pelantikannya sebagai Perdana Menteri. Datuk Seri Rina dalam kenyataan hari ini juga berterima kasih kepada parti-parti politik serta pihak yang menzahirkan sokongan kepada Perdana Menteri ke-8 itu bagi memimpin kerajaan persekutuan. Beliau berkata kepentingan rakyat dan negara seharusnya diletakkan pada unjuran teratas dalam senarai keutamaan pemimpin hari ini. Kira-kira 1.2 hektar hutan di kawasan Bukit Beruang Air Keruh Melaka terbakar lewat petang semalam. Menurut penolong pengarah operasi Pegawai Kanan Bomba 2 Zulkifli Nordin, punca kebakaran adalah disebabkan pembakaran terbuka yang dilakukan penduduk di kawasan perumahan berhampiran. Kebakaran berjaya dikawal sepenuhnya pada jam 10.30 malam. Pemantauan berterusan termasuk menggunakan drone dilakukan bagi memastikan tiada lagi wujud punca api. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Zon Maritim Kuala Perlis terus mempertingkat rondaan dan pemantauan di sempadan dan perairan negara. Ini bagi mencegah aktiviti penyeludupan, pencerobohan dan jenayah maritim di perairan negara. Terbaru, sebanyak 84 unit bubu naga bernilai RM6,720 dirampas. Menurut pengarah Zon Maritim Kuala Perlis, Komander Maritim Nurul Azmi Zakaria, kesemua bubu berkenaan dipasang di perairan Kuala Perlis pada 8 lokasi berbeza, iaitu sekitar 0.5 hingga 1.0 batu nautika daripada barat laut Kuala Perlis. Sukan perlumbaan pembukaan musim MotoGP 2020 yang dijadualkan berlangsung di Qatar dari 6 hingga 8 Mac ini telah dibatalkan. Pembatalan itu ekoran sekatan perjalanan yang dikenakan Qatar berikutan penularan kes COVID-19 di negara itu. Sekian berita yang disunting oleh Zamzuri Zawawi dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan sayangi Malaysiaku.